kau itu. Okay. Hi, welcome back to my YouTube channel. Ada Hakim is kemasemo. Okay guys, untuk konten video kali ni kita nak pergi shooting video kereta di belakang kita ni. Ni kita punya apa nama ni? Kameraman kita. Ni kameraman kita. Ah, bukan kameraman hangat pun, aku yang kameraman, tapi ah, dia saja nak test aku punya gimbal baru ni guys. Ha ni. Mari, tengok wei. Tunjuk wei. Ha ni gimbal baru, okay guys. Gimbal baru aku. Zion Smooth 4. Ada goyang ah. Ada goyang tengok. Tengok guys. Ni ni, mari sini wei, tunjuk eh. Tengok guys. So ni gimbal baru, okay. Gimbal baru aku, okay guys. Kena tak lagi. So ni adalah Zion Smooth 4, okay guys. Ah, bukan crane eh, Zion Smooth 4 dia untuk smartphone je. Ah, untuk kamera tak boleh. Ah, untuk kamera mahal sikit dalam 1000 lebih ah. Jom, kita buat video. Ha, okey. So, jom let's go guys. Kita pergi shooting. Zas! A few inches later. Time's out. Okay guys, so sudah selesai shooting video untuk hari ni. So seperti yang korang tengok tadi lah, weh, padu lah. Tapi malam, so gambar korang comel sikit. Setakat tu je lah boleh buat video malam. Agak kelabu sikit lah sebab malam lah. Kalau lawa, kalau si kalau lawa, masakan kita lah. kalau siang comel sikit lah gambar. Kalau malam, agak sedikit kelabu, sedikit-sedikit saja guys. Okay, so malam ni kita lepak lah bersama geng Wira, nampak tak? Awas, siap. Kepada korang yang mana-mana nak tengok lagi video review tentang kereta, korang boleh follow aku punya TikTok Adam_Hakimi68, okay guys. Jangan lupa like, follow and share, okay guys, TikTok tu, okay guys. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel Adam Hakimi, okay guys. Bye-bye. Sus.